Sian Hasan. Seduh ya. Allah, Cia ya seduh. Allah. Syan. Hasan seduh ya. Seduh. Sian dia seduh. Seduh. Itulah, makan banyak lagi. Dah, seduh. Sana buat apa tu Jana? Sana, buat apa? Nak tulis ke? Buku mana buku? Pegang pen nak tulis ha. Buku dia dah ambil simpan dah. Kalau tidak habis koyak buat dia. Kan? Oh pandai. Ngaku pandang. Buku nak buku. Buku Ajanah mana? Buku Ajanah mana? Pegang pen. Nak tulis. Ambil pen. Ambil. Cepat. Cepatlah ambil pen tu. Jana. Ambillah pen tu. Ambil. Ambil. Tak boleh. Tak boleh. Alah, Sia. Tak boleh pen, ambil pen. Ambillah pen tu. Sana. Mana mama ni? Sana. Sana. Ngajuk, tak dapat buku. Hasan buat apa Hasan? Tidur? Tidur Hasan? Hasanah, lastik pula. Lastik. Ambil pen tu cepat. Sana ambil pen tu, tulis cepat. Ambil pen tu. Ambil. Ambil buku. Pergi ambil buku. Ambil buku. Cepat. Ambil buku cepat. Cepat. Ambillah pen tu. Ambil lah. Kita ambillah pen dia. Kita ambil pen dia. Kita ambil pen dia. Kita ambil pen dia. Dia tak nak ambil sangat pen ni. Sana ambillah pen tu sana. Pergi tulis. Cepat. Mana buku sana? Mana? Ipin. Buku Ipin dah buku Ipin. Tak ada. Hilang. Cepatlah ambil pen ni. Cepatlah ambil pen ni. Ni ambil pen ni. Ni. Ambil. Pegang pen tu. Cepat. Pegang. Peganglah cepat. Ambil pen ni. Ambil. Pegang. Ya pegang. Peganglah. Ya pegang pen tadi. Pegang. Cepat ambil tulis. Cepat ambil buku. Tulis. Cepat. Ni, ambil pen. Pegang. Bawa pergi sana. Bawa pergi tempat tidur. Tempat tidur sana kat mana? Dalam kotak. Sana. Ambil pen ni. Ambil. Cepat ambil. Pegang. Cepat. Siaplah
ambil pen ni. Cepat. Nah, ambil. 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 Bawa pergi tulis. Cepat. Gigit. Ambil pen. Mana buku pipen dan buku pipen? Tersekat dah. Tersekat dah pen sana. Ayo, macam mana nak buat tu? Dah, cepat. Ambil pen, cepat. Cepatlah ambil pen. Ni lah. Ni. Cepat, ambil. Ambil. Cepat ambil, cepat. Cepatlah ambil pen ni. Cepat. Cepat, ambil. Ambil. Sudah. Ni ambil tau. Cepat. Tak mau punggah. Tak mau tolak benda tu keluar. Penat mama kemas lah. Sana, cepat. Sini ambil pen. Cepat. Nah, ambil, cepat. Sini lah. Dah, ambil. Pegang. Pegang pen tu. Alah, ngadu lebih. Dah lah gemuk, dah lah comel. Cepatlah ambil pen tu. Ni, cepat. Sini, jom, mai. Cepat. Tak mau tak gitu. Tak mau. Dia degil ni, degil. Dia lastik. Oi, lastik. Lastik. Oi. Lastik. Cepat, tarik. Tarik ni. Lastik ni. Lastik. Tarik. Tarik, cepat. Oi, Maya nak panah. Sana nak belajar memanah ke? Tarik cepat. Sana nak belajar memanah? Ya. Cepat. Nah, cepat. Mana cepat ni? Cepat. Tarik, cepat. Laju. Sai buat apa, Sai? Tak ada orang lain, Sai? Ya. Sai, sini, Sai. Sini, Sai. Cepat. Sini, Mama. Cepat. Sini, Mama, cepat. Sai. Sini lah kat Mama, cepat. Bangunlah, pemalasnya lah. Main panah, cepat. Panah, cepat. Panah ni. Cepat. Ambil pen. Cepat, ambil pen. Ambil. Bukan ambil kat situ, sayang. Kat luar. Ambil. Ambil lah. Ni. Ambil pen. Ambil pen. Ambil pen ni. Ni. Letak dekat sini. Tarik. Cepat. Cepatlah. Tarik. Bukan macam tu. Tu salah tu. Peganglah pen ni. Ambil pen ni. Pegang. Nak main nak panah juga. Alah. Salah tu. Ambil pen kat luar. Bukan macam tu. Salah. Cepat panah, cepat. Cepatlah sana. Penat dah. Alah, baru sikit dah penat. Malas nak bangun.
main dengan Hasan cepat. Main dengan Hasan cepat. Main dengan Hasan. Cepat. Main dengan Hasan. Cepat. Mainlah. Gaduh pula. Biarlah mainlah dengan Hasan ni. Cepat. Masuk dalam rumah dia dah. Dia menyuruk dalam rumah dia. Saya jangan punggah. Jangan punggah. Bedai kan. Tu mengajuk masuk rumah. Hasan kacau. Dia main. Buat apa tu? Buat apa tu? Cepat. Kejar dia. Kejar Hasan. Kejar Hasan. Kejar sana. Kejar sana. Ambil kotak dah. Kotak. Siapa takut dengan kotak? Buat apa tu? Ambil penjangkut. Cepat kotak ni. Cepat ambil penjangkut kotak ni. Cepat. Dia tak lari dia kena. Kejar dia. Kotak ni. Melawai. Melawai. Dan kotak tangan dia. Mana kotak? Melawai ni. Kotak yang tangan dia. Melawai je kat orang. Degil. Ni, kotak tangan. Melawai ni. Ni lah, melawai ni. Ni, kotak tangan ni. Tak ada nak kotak. Melawai dah. Ni, kotak tangan. Melawai ni. Tak pandai kecil melawai ni. Ni, kotak tangan ni. Tangan ni babak ni. Melawan kita ni. Amboi, pandai melawai ni.